Farhas saman Rafizi 10 juta. Ahli korporat Farhas hari ini menyaman Rafizi atas dakwaan memfitnahnya berhubung dua video yang disiarkan oleh bekas Menteri Ekonomi terbabit di media sosial. Saman itu difailkan pada 10 Oktober melalui tetuan Ahmad Daniel. Farhan tidak mengemukakan uh, selepas Rafizi tidak mengemukakan permohonan maaf kepada Farhas berhubung video yang mendakwa memfitnah itu. Farhan menuntut uh, ganti rugi 10 juta berserta ganti rugi teruk, teladan punitif dan kos Daripada tindakan itu Dalam seman dua video Bertajuk tangani isu Farhas Elak jadi beban lebih besar kepada kerajaan Yang diterbitkan pada 25 Julai lalu Berserta bukan Ismail Sabri, bukan KJ 20 Ogos Video pertama uh, terkait Tindakan Ravizir mengaitkan Farhas dengan skandal Lesen cari gali mineral di Sabah Manakala uh, yang kedua Pendedahan penemuan Ahli Parlimen Pandan itu Dengan pemberian maklumat sejurus Selepas insiden anaknya diserang saya kata kenapa uh, benda ini akhirnya akan memerangkap Farhash. Okey. Dia dua, satu tentang mineral. Okey, mineral Sabah tu. Yang kedua tentang uh, kenyataan Rafizi bahawa dia berkaitan dengan anak dia kena serang. Okey, saya tak tahu lawyer ni macam mana dia punya argument dia. Tapi kita dengar komentar Rafizi tentang perkara ini dan uh, selepas itu saya akan ulas. Okey. Hari ini akhbar DH melaporkan bahawa Farhaj Wafa Salvador, bekas setiausaha politik Datuk Seri Anwar Ibrahim telah memfailkan saman terhadap saya di mahkamah. Ia berkaitan dua video yang dituduhnya telah menjatuhkan reputasinya sebagai ahli perniagaan. Saya dan peguam saya belum mendapat serahan saman ini. Malah kami hanya mengetahuinya dari laporan-laporan berita. Selalunya tindakan saman ini diserahkan dan dimaklumkan kepada yang kena saman. Oleh itu, peguam saya akan berurusan dan menunggu serahan saman ini untuk tindakan lanjut. Ini adalah kes mahkamah saya yang ke-17 sepanjang kerjaya saya sebagai ahli politik. Bila kena saman, sudah tentu ia menambah beban kerana kita kena membayar kos guaman dan menghabiskan masa menyediakan hujahan kes. Perbicaraan pun selalunya memakan masa yang panjang. Tapi yang baiknya, kita boleh membentangkan hujah-hujah kita di sisi undang-undang dan menggunakan proses undang-undang itu untuk mendapatkan maklumat serta memanggil saksi-saksi. Kalau saksi yang perlu dipanggil itu menteri atau perdana menteri pun, kita buat Permohonan dengan mahkamah untuk memanggil saksi-saksi itu, yang selebihnya kita serah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia ada dua, okay. Selebihnya kita serah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia ada dua. Kenapa saya kata tadi? Kita kena faham satu perkara, dia ada dua kes. Satu berkenaan dengan mineral di Sabah. Okey, dia dakwa bahawa itu adalah fitnah. Yang kedua, Rafizi sebut berkenaan dengan serangan. Okey, serangan. Okey, saya pergi one by one berdasarkan fakta yang saya ada. Benda ni mungkin salah, mungkin ada lain, kelainan sebagainya. Bukanlah salah, tapi maksudnya mungkin ada fakta yang saya tak lengkap, tak apa. Tapi saya ulas berdasarkan apa yang saya ada. Yang pertama, Mineral di Sabah berkenaan dengan mineral di Sabah itu adalah uh, menariknya kalau sekiranya Rafizi nanti panggil SMM CEO dia ke ex CEO dia ke atau AGG lah kalau dia chairman tapi uh, I, believe CEO. Soalan pertama yang Rafizi perlu tanya, pernah tak SMM memberikan provisional license, provisional provisional license, lesen bersyarat kepada syarikat yang berkaitan dengan Faraj? tujuh soalan ni. Kalau SMM jawab ya, yeah, yang mana SMM pernah kata ya, yeah, cuma lesen itu dibatalkan pada March tahun ini. Kerana uh, syarikat yang berkaitan dengan Suria Bumi Bumi Suria, tak cukup bagi dokumen kepada SMM. That's why dia dibatalkan. So kalau dia kata ya, yeah, maka apakah dan dan benda ni akan berkaitan juga dengan Malaysia Now eh? apa yang Malaysia Now sebut dulu. So apakah benda itu satu fitnah? Okey, dia, dia rentetan dia begini berdasarkan Malaysia Now. Malaysia Now kata satu syarikat bernama Suria Bumi, Bumi Suria, Bumi Suria, uh, memohon lesen mineral di Sabah. Kemudian kena reject. Right, kena reject. Kemudian masuk Farhaj sebagai board of director. Mohon sekali lagi. Ke tak mohon? Sebaik saja dia masuk, bukan permohonan pun. AJJ buat meeting sebagainya, dia luluskan. SMM ni memang dia tak bagi license mineral tetapi SMM ni dia macam dia buat due diligence. Dia akan buat kajian due diligence, lepas tu dia akan daripada surat dipanggil dia bagi provisional license. Surat itu dia akan bagi kepada Jabatan Tanah Ukur. Jabatan Tanah Ukur akan akan kemudian most likely akan kata okey. Kalau tak ada teknikal-teknikal yang mengatakan tak boleh lah. Sebab SMM ni pengurusinya adalah Ketua Menteri, Ketua Menteri Sabah. Jadi kalau Ketua Menteri Sabah kata okey CEO kata okey berdasarkan dia akan buat kajian dan sebagainya Maka dia akan dapat lesen sementara Pergi kepada Jabatan Tanah Ukur, JTK Maka kalau JTK kata okey SMM kata okey, JTK most likely akan kata okey Sebab itu dia panggil professional License Cuma tak sampai ke JTK tuan-tuan Jabatan Tanah Kerja, tambahkan Tanah Ukur JTU, JTK pula, Jabatan Tanah Kerja Jabatan Tanah dan Ukur, tak sampai ke JTU pada bulan Mac kata CEO tahun ini uh, lesen tersebut, professional lesen tersebut dibatalkan kerana syarikat yang dikatakan dikaitkan dengan Farhaj ini tak hantar dokumen yang diperlukan. So nanti dokumen-dokumen belakangan -dokumen Malaysia Now tu semua akan dibawa. So dia ada dua kes berkaitan dengan itu. So soalan saya. Soalan saya kalau benda ni keluar tuan-tuan. Dia bukan setakat heret uh, Farhaj nanti. Sebab dia nak buktikan Faraz Rafizi nak buktikan benda ni. Dia akan heret Hajiji, dia akan heret SMM. Dia akan heret the directors of the company. Dan kemudian timbul persoalan kenapa kenapa HGG boleh luluskan bagi provisional license tersebut sebanyak 70,000 hektar di Sabah kepada syarikat yang dikatakan berkaitan dengan Farhash. Ha, itu benda itu nanti antara perkara yang akan diulas di mahkamah. Menariklah untuk kita nak tengok. Bukti demi bukti akan dibawakan. Di samping Malaysia Now pun akan bawa bukti itu, Rafizi akan bawa bukti itu. So either one of them, kalau mereka menang, kalau mereka menang, katakanlah Malaysia Now menang atau Rafizi menang, bukti itu boleh digunakan. In in the case tu, Dalam case yang sama. Tapi Rafizi kata sampai sekarang dia tak dapat lagi surat saman. Biasanya Surat itu sampai dulu Dia ada rana. Lawyer ni dia ada rana. Kan uh, Tapi Abah dah tahu dulu Tapi Most likely mungkin esok Petang ni atau esok Dah sampai dah Suka itu kan But that doesn't matter Itu yang pertama Yang kedua Berkenaan dengan serangan uh, Anak uh, Rafizi uh, Anak Rafizi Tempoh hari Saya dah tengok video itu Dan saya dah mainkan kepada Tuan-tuan Tuan-tuan boleh tengok balik video Yang Rafizi punya press conference Bila ditanya kan, Adakah ini berkaitan Dengan Ismail Sabri Ataupun berkaitan Dengan um uh, Ismail Sabri ataupun berkaitan dengan uh, KJ. Alright. Eh, wartawan tanya. Adakah berkaitan Ismail Sabri atau berkaitan KJ? Apa yang berkaitan apa? Adakah dia menuduh sesuatu dia macam ni tuan-tuan. Ravizi kata, okay, dia diserang ni kerana sebel, uh, dia dia dis, anak dia diserang sebelum sebelum serangan itu berlaku. Ada satu kumpulan datang jumpa dia menyerahkan Dokumen berkenaan seseorang yang powerful Dia kata berkenaan seseorang yang powerful Alright okay. Itu dakwaan dia Kemudian wartawan tanya Oh uh, ada spekulasi oh, ni mu Adakah mungkin berkaitan dengan Ismail Sabri 170 juta tu Atau berkaitan dengan uh, Khairi Jamaluddin Yang kes masa dia jadi menteri Kesihatan dulu Kes vaksin Kes benda-benda uh, macam tu lah Skandal-skandal itu ke Itu spekulasi yang bermain di social media. Rafizi buat satu press conference dia kata no, bukan berkaitan dengan kedua-dua itu, dia berkaitan dengan Farhaj Okey. Soalan dia, saya tengok video itu, adakah okey, macam mana nak Farhaz nak mendapati Rafizi untuk bersalah? Macam mana cara? Soalan apa penyataan Rafizi itu mestilah satu tuduhan. Tuduhan ya? Eh? Yang itu bukan tuduhan, yang itu adalah penerangan. Orang tanya adakah orang datang jumpa itu berkaitan dengan KJ atau Ismail Sabri. Rafizi kata tak berkaitan Faraj.